Okay, Mukhairi, macam mana? Siapa dengan ni? Dah ready ke macam mana? So far, Alhamdulillah, semua player dah ready dengan latihan pada 4 hari ni. Alhamdulillah, semua dah bersedia. Keserasian apa training dalam masa tempoh singkat, boleh kata singkat lah juga. So, macam mana keserasian dengan pemain lain? Sebab sebelum ni pun dah pernah main dengan diorang dan kita cuma perlu faham dari, daripada segi taktikal dan kita pun dah meeting, setiap kali meeting kita tunjuk cara permainan dan insyaAllah saya harap benda ni kita dapat ikut lah. Okey, Mukhairi, kalau sebelum ni anda bersama dengan skuad bawah macam under 19, under 23, anda sebagai individu yang bertanggungjawab ataupun captain dalam pasukan. Tapi kali ni mungkin different sikit position tu, macam mana masuk ke dalam skuad kebangsaan dengan kapasiti yang anda bawa daripada pasukan akar umbi? Bagi saya, ini kepercayaan daripada Coach Kim dan saya akan buat yang terbaik dan ini peluang saya, bukan senang untuk dapat diserahkan kepada skuad kebangsaan dan inilah saya akan bagikan yang terbaik dan tunjuk kebolehan saya lah untuk tim kebangsaan. Mukhairi, kalau boleh minta ulas sikit mengenai peluang kita menentang Thailand nanti, macam mana awak tengok peluang pasukan kita? Peluang, saya rasa kita fokus kepada tim kita dululah sebab last tahun lepas AFF pun kita tak jumpa tim Thailand dan mungkin di bawah kendalian Coach Kim kita ada taktikal baru dan mungkin berikan lagi motivate lah kepada semua player. Dan saya harap dapat keputusan yang positif lah game di Thailand nanti. Cuman beri tadi tentang 3 captain baru. Bagi saya, Syafiq Ahmad dah lama bersama pasukan kebangsaan dan Safawi pun dah lama dengan pasukan kebangsaan. Leon School, kita tahu dia berada di Europe dah lama dan dia banyak experience di sana dan ini akan bantulah kita sebagai pemain muda untuk meningkatkanlah prestasi bersama skuad kebangsaan. Mukhairi, beberapa kali juga nama anda terpaksa dikorbankan untuk bersama dengan skuad bawah 3 tahun bagi kejohanan di Sukansi di Uzbek dan inilah peluang yang mungkin anda tunggu-tunggulah untuk bersama dengan skuad kebangsaan. Sebaik saja nama anda mendapat tahu nama anda bersama dengan skuad kebangsaan, mungkin boleh share sikit lah momen tu macam mana, mungkin boleh share sikit dengan kita. Sebelum ni berada di bawah skuad 23, bawah 23 saya, bukan saya tak, saya rasa terkilan ke tak pun sebab saya pun ada misi saya, saya ada mission saya bersama Coach Brett sebelum ni dan Alhamdulillah lah saya dapat bersama skuad kebangsaan ni, inilah cakap peluang yang terbaik untuk saya menunjukkan diri saya. The moment you dapat tu, you rasa macam mana? Saya rasa sangat gembira lah sebab bukan senang kan kita nak bersama dengan jurulatih baru dan ini orang cakap peluang tak boleh disia-siakan lah. Apabila anda bercakap tentang peluang yang tak boleh disia-siakan, walaupun ramai yang mengatakan anda sebagai pemain muda, pemain baru dalam pasukan, tapi peluang untuk anda ke untuk berada dalam apa keperluan Kim Panggon di Sukan Asia nanti, macam mana? Macam mana you want to make sure that you ada dalam list tu? Saya perlu ikut filosofi Coach Kim Panggon, apa yang dia nak, apa yang dia demand, saya perlu berikan dan bagi saya ini satu cabaran lah untuk saya sebagai pemain muda untuk lekatkan diri bersama first team lah. Okay. Thank you. All the best.